好，可以，没有关系。OK， So 后学继续下去啊，因为我还没有正式开始。OK, so selamat malam saya ucapkan. I'm grateful for the mercy of God's great virtues of our holy teachers, Senior Reverend Elder, Tao Initiator Mercifulness, our senior, to give me the opportunities to share with you these topics, how to overcome obstacles in Tao cultivation. So malam ini saya lebih sesuai cakap dalam bahasa Melayu sebab saya nampak berkemungkinan brother and sister kita perlu saya terangkan dalam BM. Okay, Sister Sumita sudah keluar ya. Okay, tak apa. Okay, so macam ni. Ada Sister Sunita, how are you? Very happy. Good. Okay, so I'm very sure brother and sister, kamu sudah receive Tao. Tapi tahu tak apa itu Tao? T-A-O. Okay, so Tao sebenarnya dia dalam huruf bahasa Cina bererti jalan yang benar. Jalan yang benar. Okay, so actually saya bagi sesuatu yang sangat simple. Sebagai seorang manusia, adakah tugas kita datang ke dunia di sini adalah makan, tidur, kerja, jaga anak, kemudian balik, makan, tidur, okay, berbual dengan anak, tengok televisyen dan tidur, besok kerja lagi. Adakah ini tanggungjawab seorang manusia sebenarnya? Tidak. So, bukan. Ya bagus, Sister Sunita. Bukan. Jadi, Tao cultivation bererti selepas kita terima Tao. Okay, kan kita sudah open third eye kan? Tanya kepada awak semua. Sebab awak semua memang orang yang hebat baru boleh buka third eye. Okay, so selepas kita terima Tao, kita menghadiri sermon, kita mengikuti kelas. Mengapa kita ada kelas? Supaya kita tahu, kita belajar dan kita dapat ilmu tentang Tao. Jadi satu hari nanti kita boleh bantu orang. Kita tahu makna hidup yang sebenar. Okay? Pada Ramasamy ya. Okay? So, kita sebagai manusia, tanggungjawab kita sebenarnya adalah besar. Kita perlu bantu orang buat kerja-kerja Buddha macam kita semua. Faham tak? Dan kerja-kerja Buddha di sini bukan bererti kita buat kat di temple sahaja. Termasuk di luar. Kita mesti bantu orang. Kita mesti bagi orang senyuman pun ini adalah satu jenis Tao cultivation sebenarnya. Faham? Okay? So, jadi hari ini saya akan berkongsi dengan brother and sister macam mana menyelesaikan masalah yang kita hadapi sepanjang perjalanan kita dalam Tao cultivation. Okay? So, saya share tajuk ini bukan bererti saya sudah tak ada masalah. Malahan, banyak masalah saya perlu hadapi tapi saya perlu menyelesaikannya dengan guna kebijaksanaan saya sendiri. Okay? So, dan di sini saya ingin berkongsi di sini. Okay, sebenarnya brother and sister, masalah dalam cultivation ini, dalam Tao cultivation, kita boleh bahagi kepada dua jenis. Satu adalah luaran. In English we say external factor. External, we facing problem. All the obstacles can come from two factors. One is external, maksudnya masalah dari segi luaran. Dan satu jenis adalah masalah dari segi dalaman yang menyebabkan menghalang kita untuk meneruskan perjalanan dalam Tao cultivation. Faham tak? Itulah sebab ada orang, mungkin mula-mula dia sangat hot, bawa orang receive Tao. Dia sangat hot, selalu datang temple, tolong. Tapi lepas itu dia akan terus apa? Hilang. Dia menghadapi masalah, dia rasa sedih. Ataupun dia mungkin ada sedikit konflik dengan Tao brother and sister dalam temple. Jadi dia cakap, ayah saya tak mau pergi temple lah. Nak tengok dia memang menyampah. Tak mau pergi. Okay? So itu akhirnya siapa yang kalah sebenarnya? Kita dah kalah, betul tak? Actually, Tao adalah bagus. Jadi kita sebab orang itu kita tak mau tengok dia, kita sendiri tak mau datang ke temple, akhirnya kita sendiri pun rugi. Betul tak? So ini banyak yang ramai orang hadapi sebenarnya. Okay? So, jadi hari ini saya akan berkongsi dengan brother and sister dan saya akan buat sedikit sharing lah. Sebab saya menerima Tao dalam tahun 2007. Okay, sudah berapa tahun kalau 2007? Sudah berapa tahun, brother and sister? 14.
14 tahun sekelip mata 14. saya sebenarnya saya pun tak tersangka sudah 14 tahun saya mengikuti tahu. Okay, kalau satu baby sudah umur 14 tahun, right? Dan memang dalam perjalanan tahu cultivation ini memang ada up and down, memang banyak up and down. Itu sebab saya fahami masalah yang dihadapi oleh Pak Mani. Okay, saya tahu punya, saya semua benda saya pun tahu. Okay, so itulah. Jadi saya nak share dengan brother and sister. Macam mana pun kita mesti teruskan perjalanan ini sebab kita tahu tanggungjawab kita adalah sangat besar. Okay, so jadi masalah-masalah dari segi luaran ini kita boleh bahagi kepada family, keluarga, career, kerja. Memang saya lah masalah sekarang saya adalah kerja. Bayangkan saya sebagai pengetua di MUA, saya perlu drive tahu tak berapa jam dari JB ke Kuala Lumpur, MUA. JB ke MUA berapa jam Saya drive agak lambat lah sebab saya takut, sebab saya pernah tayar pancit sampai semua roda sudah hilang. 2 jam setengah. 2 jam saya pergi MUA. Then balik dari MUA ke JB 2 jam lagi. So 4 jam. Satu hari saya drive 4 jam. Sekarang PKP Awak tahu tak kat MUA saya stay kat mana? Saya tinggal kat mana? Saya tinggal kat hotel. Sebab apa? Sebab saya tak dapat cari rumah yang sesuai. Tak dapat cari rumah dan saya umur dah bukan kecil. Takkan saya nak sewa bilik kesian kekok nak masak pun susah kan. So saya lebih suka saya tinggal dalam hotel. Jadi bayangkan sekarang PKP hotel tak buka. Jadi saya pergi sekolah saya perlu hari itu pagi-pagi mesti bangun pukul 4. Pukul 5.30 mesti drive. Sampai sekolah sudah 7.30. So bila sampai sekolah ramai orang jumpa-jumpa sangat sibuk-sibuk kan. Habis pukul 4 drive lagi balik sini sudah 6 lebih. Mandi dan sebagainya, makan dan adalah meeting dan sebagainya. Saya kadang-kadang agak penat sebenarnya, okay? Tapi tak boleh cakap penat lah sebab kita buat kerja budak, okay? So saya syukur. Saya boleh sampai MUA saya selalu syukur. Mungkin kita buat kerja-kerja Tuhan. Jadi kita boleh selamat sampai ke MUA. Okay, selalu Tuhan tolong saya. Saya selalu syukur. Saya boleh balik ke JB, saya pun syukur. Tuhan selalu tolong. Sebab bayangkan kat highway banyak benda boleh berlaku. Saya pernah nampak babi hutan keluar dari highway. Bayangkan. Okay. So boleh sampai ke rumah saya syukur sangat. Okay. So ini masalah family. Okay. Kerja. Okay. Dan vegetarian. Ada orang memang tak boleh ikut tahu cultivation, antaranya dia cakap, Vivian, tak boleh lah, saya tahu. Saya tak boleh bunuh binatang. Saya tahu adalah bagus. Tapi saya masih tak boleh tak makan daging lah, Vivian. Saya tak makan daging, saya rasa lembik lah. Saya tak ada tenaga mau kerja. Okay. Ada orang cakap macam tu. So ini susah lah. Bagi dia, vegetarian sangat susah. Kita berbeza-beza tau. Masalah kita berbeza-beza tau. Ada orang family, mau tahu cultivation, suami tak suka. Awak pergi mana? Tiap-tiap hari pergi temple. Pergi temple buat apa awak ni? Dia suspend. Okay. Ada orang masalah kerja macam saya lah. Saya sangat kerja memang sangat sibuk. Saya boleh tiba, saya takut juga nanti ada orang call. Puan, macam mana? Saya sangat takut juga sekolah. Kerja sekolah memang on call. Parent pun complain. Cikgu tak ajar kelas online pun call saya semalam. Okay. Ada orang susah vegetarian. Vivian, saya tahu-tahu bagus tapi saya tak boleh lah. Saya mesti makan daging. Kalau tak ada daging, saya lembik. Daging Tamil cakap apa, Pak Mani? Daging. Ya, sister. Pak Mani. Geraci. Kiriaci. Geraci. Ada orang cakap, I mesti makan geraci. Saplinger, geraci. No geraci, no talk. Susah lah tengok orang makan KFC macam sedap tak boleh tahan makan macam tu. So susah lah cultivation itu. Dia kata vegetarian tak boleh lah. Tapi saya respect kaum India sebab pada saya kaum India tak ada masalah sangat dalam vegetarian. Betul tak? Betul tak Sister Sunita?
Makan Ya. veggie kan? Brother Saya veggie, saya Yes, congratulations. Yes. Power, sister. veggie Sudah 2 bulan. 2 hari 1 minggu. Oh, good. Itu satu effort yang sangat bagus. Macam mana brother? Saya tapi Ya. Macam Siapa, mana Bro? dengan brother ada makan veggie? siapa? Brother yang kat rumah Teng, speaker Teng. Brother Ramasamy. Ramasamy ada makan daging Makan veggie kan? Makan veggie ya, brother Rama. Congratulations. So vegetarian tapi ada orang ada masalah. Dia masih tak boleh let go to daging, okay? Dan juga friction with others in Tao cultivation, Tao society. Maksud friction berarti apa? Maksudnya kita ada sedikit percanggahan dengan kita punya Tao member yang lain di temple. Memang saya nampak kebanyakan orang hadapi masalah ini juga. Sebab kadang-kadang ada orang dia tak macam kita kan, kita sangat polite kan. Tapi kadang-kadang orang cakap itu sakit hati tau. Contohnya lah, kita lama tak balik temple tiba-tiba hari ini speaker Yong panggil kita balik, ada vegetarian punya dinner kan. Saya cakap pasal sebelum MCO speaker Yong pun call. Hello, I balik Pak Mani, Brother Raja. Okay, sister balik. Okay. Kita ada vegetarian makanan vegetarian balik ke temple Okay. Boleh cultivate boleh sembahyang Buddha. Okay. Sekejap Sister Sunita balik temple ada makan Okay, kita pun balik lah. So lepas itu ada brother di temple dia akan cakap, "Weh, lama tak jumpa. Hari ini ada makan baru balik You sakit hati you hati pun tak sedap lah. I balik, I lama-lama balik. You cakap I sebab makan baru datang Saplingga So marah lah, tak happy Lain kali benci orang tu, tak suka tengok dia, tak mau tengok dia. Jadi kalau tak mau tengok dia, awak tak boleh ikut kerja-kerja Buddha. Siapa rugi? Awak rugi. Sebenarnya, brother and sister, awak think terbalik. Brother itu mungkin seorang Buddha tau. Dia nak test awak. Dia adalah penjermaan Buddha. Dia test awak. Tengok awak mau datang balik ke tak nak. Dia prank, okay? Dia cakap macam tu, dia test awak. Jadi awak sudah sakit hati, you tak mau balik. Awak gagal lah. Faham tak? So brother and sister, dalam perjalanan kau cultivation memang ada banyak guru akan pling keluar. Dia akan cakap sesuatu sakit hati awak. Dia mungkin sister Pak Mani, awak sangat semangat mau belajar tahu. Mungkin ada brother sister kita tercakap, awak ini pun tak tahu meh, ataupun awak tak tahu ini sudah lama tak tahu lagi. Awak tak tahu hafal lah. Jadi kita sakit hati ataupun dia buat sesuatu, awak tepilah, awak tak tahulah kita buat kita rasa sakit hati kan. So sebenarnya kita jangan fikir macam tu. Awak anggap dia macam guru kita nak test kita, adakah kita sudah yakin dengan tahu. Jadi kalau kita yakin dengan tahu, kita tak kisah orang cakap apa, orang tengok kita macam mana pun, kita teruskan perjalanan itu. Okay? So itu baru adalah cultivator yang betul. Dan of course dalam internal bererti masalah dalaman. Okay? Masalah dalaman adalah antaranya ada orang yang tak faham tahu sebenarnya. Dia tak tahu apa itu tahu. Jadi dia ada banyak question. Dan mereka pun ada orang yang tak percaya adanya Tuhan. Saya nak tanya brother and sister, percaya ada Tuhan tak? Percaya ada Tuhan, ada God kan? Yes. Tapi ada orang terutamanya budak-budak muda kita, dia tak percaya ada Tuhan. Ada orang yang high educated belajar banyak sekolah itu, dia tak percaya Tuhan. Dia percaya diri dia sendiri. Jadi orang macam itu dia susah mau ikut tahunya. Dia cakap saya adalah Tuhan. Saya adalah segala-galanya. Okay? So ada orang tak percaya Tuhan. Jadi dia tak akan ikut tahu lah. Sebab pada dialah paling besar. Dan satu lagi, ada orang memang tak akan ikut tahu cultivation apabila dia memang semua dia bagus. Rumah besar, kereta besar, duit banyak, isteri cantik, anak pandai, anak semua doktor, semua lawyer. Orang itu pun tak akan percaya tahunya. Okay? Sebab dia hidup mewah.
biasanya dia tak akan fikir pasal Tuhan sebab dia rasa itu semua usaha dia sendiri. Jadi dia biasanya tak akan, dia ego tinggi. Sebenarnya brother and sister, kita datang ke temple, kita tak kira awak ini siapa sorry YB ke, pengetua ke. Awak sama saja dengan orang lain. Orang tak pandang awak sebenarnya. Orang pandang awak, tengok awak punya cultivation. Awak mengorbankan masa, awak mengorbankan duit, awak banyak bantu orang, orang akan respect. Bukan awak YB, orang akan respect. Tidak. Okay? Awak pengetua, orang respect. Tidak. Dia tengok awak cultivation. Termasuk kalau awak tak belajar, awak tak tahu ilmu, awak tak boleh baca, tak tahu ABC pun, awak masak di dapur, awak masak untuk orang makan, awak bantu orang, awak adalah Buddha. Right? Okay, so ini adalah internal cultivation. Okay, so nanti saya akan cakap satu persatu macam mana kita selesaikan masalah ini. Okay, so of course tadi saya sudah cakap. Ada orang memang bila kita nak cultivation, tapi family member kita tak suka kita. Okay, saya nak tanya, adakah ini berlaku pada Sister Padmani? Adakah your family member support you? Yes, sister. My family members support me. Congratulations. What about brother Raja? Ya, good. Macam mana dengan Sunita? Sama-sama suami Sama, saya. bagus. So itu bagus. Maksudnya semua orang support, tak ada masalah. Awak pergi temple pun mereka tak bising. Bagus. Okay. So ini maksudnya you all have a very strong foundation. Dan satu lagi pasti, saya pasti kamu tiga-tiga ini mesti orang yang bagus. Baru family member awak biar awak pergi temple. Why? Sebab kita tak mau jadi orang macam itu kat temple. Kita banyak, bagus, tolong temple, mop lantai, mop meja, sembahyang kuat, bagus kat temple. Tapi balik rumah kita goyang kaki. Kita goyang kaki. Ataupun selalu cari gaduh dengan isteri atau suami kita. Awak punya suami isteri mesti tak suka awak pergi temple sebab dia cakap apa? Hey, selalu pergi temple masih sama lah. Betul tak? Dia mesti tak suka, pergi temple pun tak guna lah orang itu. Selalu pergi temple sama saja. Degil. Selalu cari gaduh. Tapi kalau awak pergi temple, awak belajar, lepas tu awak jadi baik. Awak bagus, awak humble. Wah, awak jadi seorang isteri yang bagus, suami yang bagus. Pasti mereka sangat sokong awak. Jadi itu sebab saya kata brother and sister, you all no problem means you all power. Okay? Meaning to say, we lead by example. Okay, after we come to the temple, we bagus kat temple, we kat rumah pun bagus. Memang family mesti support punya. Okay, dan juga seperti saya sebut tadi, kalau ada happy family pun dia susah mau cultivate punya. Sebab dia cakap saya semua ada, apa saya mau cultivation, saya mau cari susah buat apa? Betul tak? Okay, so jangan lupa. Hidup happy ini ditentukan oleh Tuhan. Tiba-tiba boleh tarik balik segala-galanya. Betul tak? Contohnya sekarang, kita pun tak sangka ada PKP. Okay? Semua orang hilang kerja. Betul tak? So baru awak tahu kuasa Tuhan itu kuat ke tak kuat. Dan kalau kita tak mau cepat-cepat cultivate, tak nak cepat-cepat bawa orang receive tahu dan sebagainya, bila kita mau mati pun kita tak tahu. Betul tak? Sekarang COVID begitu serius. Okay? So kita mesti ambil peluang dan kesempatan. Sebab life is always unpredictable. Maksudnya hidup ini kita tidak boleh ramalkan. Yang 讲师后学到几点呢？ 9点半都可以啊。好，谢谢。Okay, so inilah gambar-gambar. Maaf Sister Pak Mani, ini lama punya gambar. Tak letak gambar awak sebab saya tahu Sister Pak Mani pun orang yang semangat. Ini kita mesti tahu cultivation. Tengok semua orang sangat happy. Ini adalah charter temple zaman dulu lah. So masa itu ini temple kita yang lama. Jadi tengok semua orang happy di temple. Jadi bukan hanya di temple kita happy. Kita mesti bawa ilmu kita itu kita keluar bawa untuk ke semua orang pun sama macam kita happy. Jadi macam mana kita nak semua orang happy macam kita? Kita mesti suruh mereka receive tahu. Okay? Itulah cara dia. Okay, sekarang. Kerja lah. Ini saya tak mau cakap dengan banyak lah. Ini adalah macam saya lah. Sibuk lah. Sangat sibuk lah. Tapi macam mana sibuk pun kita mesti pandai bahagikan masa lah. Okay? Kita mesti tahu apa yang penting dan apa yang perlu dibuat dengan segera. Okay?
So, ini kerja memang ramai orang lah. So, tapi di sini kita mesti tahu kita sibuk kerja, okay? Akhirnya saya nak tanya, sebenarnya apakah matlamat hidup yang sebenar? Okay? Okay, saya nak kongsi satu cerita di sini. Ini kalau kita belajar sejarah, ini adalah seorang raja, maharaja yang terkenal dalam sejarah, iaitu Alexander the Great. So Alexander the Great, dia mempunyai tanah jajahan yang sangat luas. Yang warna purple ini adalah kawasan tanah jajahan dia. Dan dia mati umur 30 lebih sahaja dia sudah mati. So faham tak? Jadi masa dia nak mati itu, dia minta dia punya pembesar, datang sini. Saya mau awak sediakan satu keranda. Tahu apa itu keranda? Bila kita mati, kita kan letak dalam keranda. Dia cakap, awak sediakan satu keranda. Dan saya mau keranda saya itu tebuk 2 lubang di kiri kanan. Dan letak tangan saya kat luar. Okay, bila saya sudah mati, masuk saya dalam kotak itu dan kiri kanan itu korek 2 lubang, tangan saya keluar. Okay, saya nak tanya brother and sister, mengapa dia nak buat macam tu? Nak tunjuk orang dia punya jari ke? Sebenarnya dia nak tunjuk orang apa? Dia nak tunjuk orang, bila dia sudah mati, walaupun dia ada tanah jajahan yang luas, dia ada isteri yang cantik, tapi bila dia mati, tangan dia macam ni. Apa dia maksud? Kosong. Hilik. Tak ada apa-apa. Bila kita mati, kita tak boleh bawa apa-apa balik. Yang kita bawa balik adalah dosa dan pahala kita sahaja. Betul tak? Nothing actually. Boleh kita bawa isteri kita balik sama-sama, boleh tak? Kalau kita mati. Tak boleh kan? Boleh kita bawa kita punya gold. Wah, saya suka gold ni, mau bawa balik. Tak boleh. Okay, semua tak ada. Kita susah-susah mau kerja iPhone mahal, kereta mahal, mau show off rumah besar. Akhirnya rumah itu ikut kita balik tak? Tak ada. Hilik. Okay? So ini berarti macam mana pun kita hidup sederhana sudah cukup. Malahan duit yang kita dapat itu kita boleh bantu orang yang susah, awak adalah budak. Okay? Tengok. Ini adalah orang yang hebat-hebat di dunia pun. Akhirnya pun mati juga, betul tak? Tak boleh bawa apa-apa sebenarnya. Awak jahat ni, orang akan selalu sebut-sebut awak dalam sejarah, betul tak? Right? Okay, hiliklah tangan kita. Macam mana pun kita balik pun hilik, apa benda pun tak ada. Jadi yang kita boleh bawa balik adalah dosa dan pahala sahaja, right? Boleh jelas sister Suni? Okay, tengok. Kita suka duit kan. Siapa tak suka duit? Tapi duit itu guna untuk tempat yang betul. Okay, of course, kita perlu menyara hidup. Tapi duit yang lebih itu kita bantu orang. Sekarang kan COVID, kita boleh bantu orang. Sebenarnya kalau kita think positively, COVID inilah masa untuk kita tolong lebih ramai orang. Bagi pahala. Betul tak? Orang yang susah, kita beli beras, Milo, itu semua. Jaga SOP So ini kita pahala sebenarnya. Okay? So macam mana kita hebat akhirnya selain tangan kita kosong. Apa lagi yang kosong? Sama. Tengok ini rumah yang miskin, ini rumah yang mewah. Tapi tak kira awak ini kaya atau miskin, akhirnya apa yang sama? Tempat dah itu sama besar sebenarnya. Jadi susah-susah mau cari duit sebenarnya akhirnya tak boleh bawa ke mana pun. Dan duit itu kasih anak. Ada orang cakap duit kasih anak rumah kasih anak. Kadang-kadang orang masih belum tanam lagi anak sudah gaduh pasal duit awak 10 juta. No, saya mau 10 juta gaduh. Siapa sedia? You pun sedia. Okay, yes. So, maksudnya sederhana sajalah. Kita cari kerja memang perlu, tetapi tak perlu duit itu perlu guna untuk kebajikan orang ramai. Okay? Okay, so now sekarang kita tengok juga vegetarian. Ada masalah tak untuk jadi vegetarian? Sunita cakap tak ada masalah sister. Bagus. And Sister Pak Mani memang tak ada masalah sebab Sister Pak Mani sudah take vows as a vegetarian. Yes, okay. So ramai orang dia susah mau jadi vegetarian sebab antaranya dia cakap macam saya sebut tadi lah, tak makan daging akan lembik. Atau ada orang cakap
Susah lah sebab mungkin tak ada kawan nanti. Contoh, celebrate birthday kawan. Mereka pergi KFC. Mereka makan ayam. Awak duduk sana. Minum Coca-Cola. Orang cakap awak ini dari luar angkasa, lepas orang ketawa awak. Awak ni bodoh lah. Ini kan sedar awak tak mau makan lah. Jangan. Sorry brother and sister. Kalau kita makan daging, orang tak makan daging, kita jangan ketawa orang. Ini Initiator Chan pernah share tau. Initiator Chan pernah share. Dulu dia jadi jadi vegetarian. Dia makan di restoran lah dengan kawan-kawan dia. So ada seorang kawan ketawa Initiator Chan lah. Dia cakap, alah, awak tak makan daging. Awak ni, ayo nasi dengan kicap saja. Saya dengar orang itu akhirnya dibunuh kat kubur. Pun tak tahu siapa bunuh. Yang 讲是你有听过吗? Orang itu kena bunuh kat kawasan kubur dan tak tahu siapa yang bunuh dia sampai sekarang. Benda ni betul lah. 被丢弃在被丢弃在坟场. Yes, benda ini betul. Jadi kita tak makan, kita jangan ejek orang yang tak makan daging, faham tak? Orang tak makan daging vegetarian, mereka sangat holy punya tau. Kita tak boleh ejek dia tau. Macam contohnya Sunita, saya tak boleh ejek Sunita. Alah, awak makan nasi dengan kicap, Sunita, kesian. Hai awak ni. Daging sedap. Awak rugi. Ini orang itu tak bagus tau sebenarnya. Kalau dia macam tu, awak better cakap baik-baik. Sorry, jangan macam tu. Awak mesti respect orang yang vegetarian. Memang betul tak baik tau. Kita tak boleh buat macam tu. Orang veggie berarti dia sangat bagus. Dia boleh let go itu daging. Kita tak boleh ejek dia tau. Awak sangat suci, bagus, teruskan usaha. Sumi, saya berharap Sumita boleh jadi vegetarian full time. Full time. I try. Boleh. Yes. Jadi di sini pun sama. Ada orang pun risau kalau vegetarian akan menyebabkan family pun ada gaduh-gaduh. Faham tak? Contohnya suami suka makan daging. Suami suka makan daging. Isteri dah jadi veggie. Jadi isteri makan sayur, suami akan marah lah. Saya tak ada kasih awak duit kah? Syik masak sayur saja. You punya duit kat mana simpan? Gaduh kan? Jadi gaduh lah. Are you vegetarian? You gaduh dengan dia? Tak, jangan, kita dah vegetarian. Kita cakap baik-baik lah. Abang, veggie baik untuk abang tau. Abang nak panjang umur kan? Bersama sweetie kan? Abang mesti makan sayur sehat. Kita cakap baik-baik. Tapi macam ni, kita step by step. Kadang-kadang kita nak orang terus makan veggie susah. Kita step by step. Mungkin mula-mula kita masak daging dengan sayur, suruh dia makan sayur dulu, sayur sahaja. Ataupun full moon, new moon, kita veggie. Lepas itu, ataupun kita veggie sampai pukul 12. Macam tu. Itu slowly, kita slowly. Lepas itu baru kita jadi vegetarian yang sebenar. Jangan terus paksa orang jadi veggie. Kadang-kadang kita paksa orang lagi tak suka. Kita slowly train mereka, practice mereka. Dan orang mesti vegetarian pun sedap lah. Sekarang kita syukur sebab vegetarian, restoran vegetarian di mana-mana pun ada. Zaman dulu memang susah. 30 tahun sebelum ini susah sangat nak cari vegetarian store. Okay? So sekarang kita sangat blessing. Vegetarian ini memang di mana-mana. Tapi nak jadi vegetarian, jangan makan itu ayam tiruan, udang tiruan, itu itik tiruan, itu banyak lemak lagi, gemuk. Sebenarnya vegetarian bukan nak kita kurus, maksudnya kita hidup sihat. So kalau boleh kita let go, slowly kita let go itu ayam tiruan, ikan tiruan itu semua. Sebab itu banyak minyak sebenarnya. Sebenarnya tak sihat juga. Okay? So kita guna 5 jenis warna. Kita masuk sayur-sayuran yang sihat, kacang-kacang yang sihat. Okay? So inilah dia apa yang saya sebut tadi. Maksudnya ada sedikit sharing. Okay. So macam mana dengan environment? Saya sebut tadilah. Okay? So kita mungkin akan berbeza-beza pandangan, berbeza idea. Jadi kita akan mudah bergaduh, okay? Ataupun ada orang kritik kita dalam temper, ada orang kritik kita senior guna cara yang tak sesuai, macam kita terasa sakit hati, okay? Jangan kita mudah give up, okay? So kita mesti anggap tak apa.
Okay, dia adalah guru kita. Lain kali saya tak mau macam dia. Okay, sebab Sister Pak Mani, Brother Rajai dan juga Sister Sunita, satu hari nanti kita akan jadi senior orang. Betul tak? Jadi kita akan jangan ikut cara yang kurang sesuai daripada senior kita. Bukan senior kita tak baik. Mungkin mereka belum insaf lagi. Kita mesti maafkan dia. Sorry to say lah, brother and sister. Kita sentiasa maaf orang, akhirnya baik itu datang daripada kita. Betul tau. We have to learn to forgive people. Never mind. Never mind. I forgive you. I forget you. Never mind. Thank you. Thank you so much. Right? Sebab tidak ada orang macam ini, kita tidak akan menjadi lebih bijak. Betul tak? Brother and sister, tak ada orang macam ni, kita tak akan belajar, oh rupanya ini macam tak baik, cara yang dia cakap tak baik. Okay, saya lain kali pun tak akan cakap macam itu kepada orang lain. Okay, so this is a way of cultivation. Okay, okay. So nak share satu cerita. Saya dulu selalu share kat Zide Temple. Saya sampai bawa itu kacang panjang dan kobis bawa ke Zide Temple. Ini pernah berlaku lah sebenarnya di temple, okay? Saya nak tanya brother and sister, kita cerita sikit ha. 那个 brother 叫什么名字啊？我又忘记了。 Ramasamy. Rama. Oh sorry, brother Rama. Okay, saya nak tanya brother and sister, kobis dengan kacang panjang macam mana kita nak masak Kita cuci dulu baru masak atau kita masak dulu? Kita potong dulu baru cuci atau kita cuci dulu baru potong? Cuci dulu. Cuci dulu. Cuci dulu baru potong Okay, Sunita? Saya. Kalau saya nampak fresh, saya potong dulu. Okay, tak salah. Tapi di temple berlaku gaduh. Kalau nampak cantik, saya cuci dulu. Ya. Betul. Saya tak cakap siapa betul, siapa salah. Vivian bukan nak ajar awak masak, sorry ya. Tapi saya cuma nak sharing. Di temple, masak kacang panjang dan kobis pun boleh jadi masalah. Benar, macam gaduh-gaduh sikit. Ada sister complain saya, Vivian, you know sister. Okay, saya bagi satu nama sister apa? Sister Lila, okay. Sister Lila, you know Sister Lila, she cut the kobis and kacang panjang first only she wash, you know. My house not like that one. My house not like that one. We wash only, we cut, you know. You macam ini, macam mana Vivian? You cannot lah. Sebenarnya tak ada betul, tak ada salah. Mungkin kita boleh cakap dengan cara yang baik. Betul tak? Sebab masing-masing kita belajar daripada ibu bapa kita juga, betul tak? Rumah kita ajar macam itu. Kadang-kadang kita potong baru kita cuci. Kadang-kadang kita cuci baru potong. So sebenarnya tidak ada betul, tidak ada salah. Tapi di temple kadang-kadang dia akan berlaku gaduh sebab benda yang kecil. So macam mana pun kita jangan gaduh. Kita cakap baik-baik. Supaya orang boleh terima, betul tak? Kita boleh cakap macam tu, sister, saya rasa lebih baik cuci dulu sebab mungkin tadi orang letak kat lantai, kita cuci dulu baru kita potong. Saya rasa nampak lebih sesuai Sister boleh boleh terima dia terima macam itulah. So kita nak win-win situation. Semua orang happy di Tao Cultivation. So di Tao Cultivation tak ada betul, tak ada salah. Cuma sebab kita berbeza latar belakang. Kita berbeza pengalaman. Jadi itu sebab tidak ada betul, tidak ada salah. Cuma perlu ada persetujuan bersama. Okay? Yes. So, dan internal, maksudnya masalah dalaman saya pun sebut tadi. Okay, saya cuba di sini sharing lah. Antaranya tak percaya tentang Tao. Antaranya ada tak percaya ada Tuhan. Okay? Dan ada yang kurang berdisiplin. Tahu apa maksud kurang berdisiplin? Kadang-kala dia happy, dia datang. Kadang-kala dia tak happy, dia tak mau datang. Itu kita panggil undisciplined. Okay, ini masalah dalaman. Okay, and not develop our wisdom. Maksudnya orang itu kurang bijak lah. Okay, so contohnya orang gaduh sikit dengan kita, maka kita tak mau pergi temple. Maksudnya kita masih tak cukup matang lagi. Okay, kita tak pergi temple sebab orang itu. Sebab orang itu sahaja awak tak nak datang temple, awak sangat rugi ya. Okay, and feeling incapable of doing things by comparing ourselves to yes. Ramai orang suka banding.
Wow, dia sudah tahu hafal lah, full moon, new moon lah. Saya masih tak tahu hafal lagi oh. Saya malu ah. Ayuh, saya tak maulah, tak mau pergi temple lah. Temple selalu suruh saya hafal, saya sampai sekarang tak tahu hafal, malulah, tak maulah. Temple selalu suruh saya cakap di depan lah, ya saya tak maulah, takutlah, malulah. Maksudnya dia banding orang. Okay? Orang lebih pandai, ya saya ini masih tak tahu apa-apa, ya tak mau pergilah. Siapa rugi? Kita rugilah. Okay? Kita tak tahu, kita belajarlah. Betul tak tahu, brother and sister? Okay? And relying too much on supernatural power. Yes, this is another one. Some of the people, ada orang, dia percaya tahu bila ada supernatural. Tahu apa maksud supernatural? Maksudnya contohnya, mungkin dia sedang sakit. Jadi bila dia receive tahu, dia sudah tring, wow, sihat. Dia percaya tahulah. Tahu sangat bagus. Saya punya sakit sini sudah tak ada. Saya dulu sini ada satu tempat keras, tapi sudah keras itu sudah hilang. Wah, sangat bagus. Tahu sangat bagus. Wow, dia bawa orang receive tahu dan sebagainya. Lepas itu, dia sudah bagus, dia happy, dia sudah kaya. Dia pun lupa. Ini tak boleh lah. Maksudnya awak percaya tahu sebab awak supernatural berlaku pada awak. Jadi awak ikut. Masa itu awak hot lah. Sangat hot lah. Sebab awak rasa, wah, awak mula-mula sakit, lepas receive tahu sudah sihat. Jadi awak rasa itu supernatural power. Okay? Ataupun masa itu suami sakit. Tapi bila awak receive tahu suami sudah boleh berlari. Wah, ini supernatural power. Ayo, bawa orang receive tahu. Tapi lepas itu sudah bagus semua, okay? Sudah lupa. Lepas itu banyak alasan. Okay? So tak boleh macam itu, tak, brother and sister. Kita percaya tahu bukan sebab supernatural. Kita percaya tahu sebab kita tahu adalah bagus. Taulah yang boleh membawa kita balik ke syurga dengan syarat kita buat baik, cakap baik dan juga hati baik. Yes. Okay? So ini ada bagus lah, ini sister, ni Sunita sangat hebat lah, tahu jawab weh. Power lah. So ingat supernatural power. We won't trust about supernatural power. Because if we trust supernatural power means one day tak ada supernatural power, kita akan banyak question. Malahan dalam Tao cultivation lagi banyak masalah kita hadapi tau. Kita banyak hadapi. You akan cakap ini Tuhan tak tolong loh. Tuhan tak tolong lah. So saya tak mau ikut tahu lagi. Mengapa ada rumah saya ada orang sakit COVID? Saya sudah masuk tahu. COVID ini tak akan berlaku kat rumah saya. Mengapa saya ada orang kena COVID? I tak percaya tahu lagi lah. Sorry lah. Tak boleh macam tu. Awak sendiri tak jaga SOP, awak salahkan Tuhan. Ya, betul. Okay. So ingat di sini jangan percaya bahawa bila kita masuk tahu, jadi kita tak ada masalah. Saya tak pakai mask pun tak ada masalah, tak akan kena COVID. Sorry. Salah. Okay. Jangan percaya supernatural power. Tahu perlu confident. Okay. So maksudnya di sini, macam mana kita nak overcome obstacle, macam mana kita nak selesaikan masalah yang kita hadapi dalam Tao cultivation, antaranya adalah kita mesti fulfill our duties and our responsibility. Fulfill our role appropriately. Yes, sebab kita sudah angkat sumpah sebenarnya bahawa kita akan jadi tanggungjawab sebagai seorang Tao cultivator. Jadi macam mana masalah yang kita hadapi pun kita mesti akan pegang tanggungjawab itu. Tak boleh let go. Tak boleh let go. Okay? Macam contohnya sekarang, saya sangat sibuk. Saya ulang alik dari Muar. Masih saya perlu ambil berat tentang Jata Temple. Betul tak? Adakah saya terus let go? Wah, Murali, awak jagalah. Saya tak perlu pergi. Tidak. Okay? Morning prayer, evening prayer, saya pun akan pergi. Full moon, new moon, kalau saya ada di JB, saya akan pergi juga. Faham tak? So maksudnya kita perlu laksanakan tanggungjawab kita. Sebab kita tahu tanggungjawab kita sebagai seorang speaker, sebagai seorang temple host. Okay? So, dan we should be grateful and joyful. Okay? So maksudnya kita mesti sangat syukur. Kita boleh menjadi member untuk Tao community. Okay? So sorry to say brother and sister. Nak menjadi member, Tao member bukan senang tau. Bukan senang nak jadi Tao member tau. Antaranya awak mesti dibawa oleh introducer dan guarantor. Betul tak?
Yes, Yeah. okay. Introducer, guarantor kenal awak orang baik, baru awak boleh receive tahu tau. Baru awak boleh buka third eye tau. Tahu brother and sister, awak pernah dengar tak? Ada brother and sister, mereka masa tahu initiator mau buka third eye ya, tak boleh buka, dia terus pengsan pun ada tau. Sebab dia tak boleh terima tahu tau. Sebab mungkin past life dia, hidup dia yang sebelum ini ataupun dia buat kerja yang tak sesuai macam bunuh binatang atau apa-apa atau dia banyak buat salah. Kadang-kadang dia punya pemiutang tak kasih dia open third eye tau. Bila mau open third eye terus pengsan tau. Ataupun bila dia nak datang temple untuk receive tahu, dia tak dapat cari temple punya tahu. Sorry to say ya. So meaning to say brother and sister, awak boleh datang temple, awak boleh receive tahu, awak adalah orang yang sangat hebat. Okay? Dan juga, jadi kita mesti ambil peluang ini ya. Okay? Dan brother and sister, mesti sentiasa rasa kita mesti berikan faedah kepada orang. Okay? Jangan fikirkan kepentingan diri. Kita mesti fikirkan kepentingan untuk orang. Baru kita adalah living Buddha. Faham tak? Okay? Yes. So maksudnya ini adalah cara menyelesaikan masalah. Jadi bila orang happy, kita lagi happy. Awak adalah living Buddha. Okay? Dan so brother and sister, di sini saya ingin share satu video. Okay. Nanti saya tak tahu adakah suara akan keluar, tak apa. Tapi awak tengok video ini, awak beritahu saya apa yang awak dapat ya. Okay. Oh. Ini Boleh nampak? ini kira dia tak boleh makan sendiri. Sudunya panjang, dia tolong kasih orang makan, tanda dia boleh makanlah keliling orang. Saya pernah tengok ini video. Dia sama kerja sama kalau dia orang kerja sama, semua orang boleh makan. Sebab sudunya panjang. Tu ada. Tu. Terus semua orang bekerja sama lah. Dia suap dia. Sudu panjang kan tak boleh makan. Awak mau tahu dulu dari mulut. Saya tahu awaknya mulut. Ya, Sister Suni, saya sudah dengar Suni yang sangat pandai ya Suni. Ya, ini adalah heaven, syurga dengan neraka, betul tak? Right? So sini sebenarnya di dunia ini boleh jadi syurga kalau semua orang bantu, betul tak? Ya, betul. Syurga ini pun boleh jadi neraka kalau semua orang mementingkan diri sendiri, betul tak? Ya, kan? Tadi kita nampak mengapa neraka, sebab sendiri pentingkan diri. Sudu itu panjang, dia nak makan, memang tak dapat makan kan. Tapi kalau kita tukar, kita suap orang lain, kita bantu orang lain, akhirnya kita pun dapat pahala itu, betul tak? So ini berarti dalam tahu cultivation sebenarnya tidak susah. Kita mesti mementingkan orang lain. Tapi akhirnya sebenarnya kebaikan itu balik kepada kita sebenarnya. Betul tak? Right? Okay? So apa-apa halangan kita jangan sedih. Okay? So Sister Pamani, be strong. I'm confident with you. I'm very confident with you. Okay? And I'm very confident with our Sister Suni. Oh, very good. And our brother Rama. Okay. Yes. And we should have confidence. Memang kita mesti confident. Mesti confident dengan tahu. Jadi apa-apa masalah yang berlaku kita rasa tak apa. Itu satu ujian. Okay? Itu satu ujian. Okay? Jadi jangan kita bila ada masalah kita terus putus asa. Tak mau ikut tahu cultivation. Awak sendiri yang rugi sebenarnya. Okay? Dan okay, we should be truthfully obey the Tao regulation and work, rest, okay, and following the regular daily schedule. Yes, maksudnya kita mesti ada disiplin diri lah, okay. Bahagikan masa dengan betul, okay. Sebagai Tao cultivator, kita tetap perlu ada rehat, betul. Tapi kita kadang-kadang perlu pertimbangkan yang mana satu lebih penting. Okay, contohnya kalau ada orang mau receive Tao, jadi kita mesti utamakan mereka, okay? Kalau saya bagi dua pilihan, ada orang receive Tao, ada television, ada itu apa, World Cup, nak pergi mana satu? Nak tengok World Cup ke atau nak tolong temple ada orang receive Tao? Mestilah receive Tao itu penting. Sebab kalau dia tak datang, mungkin lain kali tak ada peluang lagi, okay? So
Dan juga we should always use our wisdom so that we can see clearly, okay? And then tengok initiator Chan, okay? Sangat sibuk dari Kulai. Dulu masa mas temple kat mana-mana, dulu hanya dia seorang initiator saja, tau, bayangkan. Dia perlu pergi mana-mana, pergi open third eye. Kenal tak ini sister Sunmita? Kenal tak initiator Chan? Master Chan. Master Chan. Kenal tak? Ini yang hari ke? Badar Rama, kenal tak? Sister Sumi tak dengar suara, tak open mic. Kenal tak Sister Sumi? Tak kenal tak Tak kenal. kenal. Ini initiator, Guruji kita, Guruji. Guruji Yes. Tengok Guruji Guruji pandai dia sangat happy punya. Dia sangat sebenarnya dia sangat sibuk. Sangat sibuk. Nak open third eye, ada kerja lagi. Okay? So sangat sibuk. Tapi bila kita panggil initiator mesti datang tolong kita buka third eye semua. Ini masa kita pindah ke temple kat Tun Aminah. Initiator tengok dia pangkat tinggi ya, tapi dia tolong juga, tengok begitu humble. Okay? Yes. Okay, jadi okay. So macam mana pun kadang-kala brother and sister, walaupun kita cakap masa kita tak cukup, tapi kita mesti pandaikan membahagikan masa. Okay? Antaranya kita mesti tahu apa benda yang penting dan apa benda yang urgent. Urgent berarti kita mesti buat dengan cepat. Okay? Contohnya tadi kita sudah cakap, kalau orang nak receive tahu, itu adalah important dan urgent. So kita perlu buat sekarang. Okay? Kalau perkara yang tidak urgent dan tidak penting, kita boleh buang sahaja. Betul tak? Contohnya, main game, tengok Facebook, itu benda yang tak penting. Jadi kita boleh ketepikan. Okay? So sebenarnya Tuhan memberikan masa kepada kita semua 24 jam setiap orang. Okay? So ini berarti kita mesti pergunakan masa kita dengan baik. Okay? Yes. So saya sudah bagi tahulah apa yang penting dan perlu cepat. Do it now adalah contohnya tahu cultivation. Okay? Kerja-kerja yang ada deadline itu kita mesti buat dengan cepat. Okay? Kalau kerja yang tak penting, contohnya gossip dengan orang, okay? Tengok Facebook, okay? Ini semua kita abaikan. Jadi kita bahagikan masa dengan baik. Setiap orang sebenarnya ada masa yang cukup. Okay? So ini adalah kita punya senior reverend elder dan reverend elder. Okay, bayangkan kita punya semua, okay, semua beliau adalah penjelmaan Buddha Yue Hui, okay, dan pada 1930, okay, kita punya semua telah shoulder, maksudnya diberi tanggungjawab untuk selamatkan, okay, dunia ini ya, selamatkan semua insan. Okay, so beliau masa itu di negara China memang banyak masalah lah, sebab masa itu kerajaan China dia memang tak begitu setuju dengan Tao cultivation. Jadi ramai kita punya cultivator, brother sister, telah dimasukkan ke dalam penjara. Jadi kita punya semua telah buat 10,000 kowtow setiap hari untuk doakan kepada Tuhan agar selamatkan cultivator itu. So ini adalah pengorbanan daripada kita punya senior. So kita selalu cakap kita ada masalah, kita tak mau ikut Tao cultivation, kita benci orang ini itu, kita tak mau ikut cultivation. Kita rasa itu masalah besar sangat, tapi awak bayangkan kita punya senior lagi banyak masalah masa itu, sampai kerajaan mau tangkap kita punya Tao member, okay? Tapi kita punya senior tak pernah putus asa. Itu sebab Tao boleh berkembang sampai hari ini, okay? Dan juga kita punya reverend elder, okay? Reverend elder, okay? So beliau juga sama juga. Sebenarnya beliau datang daripada family yang sangat kaya tau, okay? Tapi beliau masih mau ikut jejak langkah Bodhisattva Kuan Yin, okay? Untuk selamatkan semua makhluk daripada kesengsaraan. So masa beliau berumur 24 tahun, beliau sudah pergi ke Taiwan tau. Bayangkan beliau let go dan tinggalkan mak bapak tau,
Okay, umur muda 24 sudah pergi ke Taiwan. Semua benda pun, bahasa pun ada masalah sebab Taiwan dia bahasa Hokkien lain sikit. So susah mau bercakap, berkomunikasi. Okay, so kita punya Reverend Elder tahu tak apa yang berlaku. Beliau jual itu noodles, okay, Noodles. mie ya. Malam pergi buat itu sandal, itu selipar, okay. Untuk dapatkan duit supaya boleh teruskan tau cultivation tau. Sampai mak bapak beliau meninggal dunia pun beliau tak dapat balik tahu sebab demi tahu cultivation itu. Bayangkan. Tapi akhirnya kita punya Reverend Elder punya ibu bapa akhirnya dapat pangkat di syurga sebab kita punya Reverend Elder banyak bagi pengorbanan dalam tahu cultivation. Okay. So dengan pengorbanan daripada kita punya senior, okay, so akhirnya tahu dapat berkembang, right, sampai di dunia. Jadi saya di sini saya ingin share satu gambar. Tengok sini macam ini adalah tau, betul tak? Tau adalah sangat berharga kan, macam emas Jangan kita korek macam tak nampak ada apa-apa kita terus balik. Tapi sebenarnya sikit lagi kita akan dapat capai enlightenment, betul tak? So don't because of all these obstacle, our tak suka dengan orang ini, tak suka orang itu sebab masalah vegetarian. Jadi akhirnya kita tak mau, kita patah balik seperti orang biasa. Okay? So sebagai tahu cultivation, tahu adalah macam diamond sebenarnya. Okay? So kita perlu terus usaha walaupun menghadapi pelbagai masalah. Okay? Ini adalah tahu. Ini adalah tahu. Right? Okay. So, dan saya akhiri di sini. Okay. So di sini adalah saya punya sharing. Okay. So jika saya sesuatu yang kurang lengkap dan kurang jelas, I beg forgiveness from Buddha Saints and Sages and supplement from our senior. Okay. Thank you so much to our sister Pak Mani, sister Sunita and brother Rama Sami. Thank you so much for attending the class. 把心里呀，把心里。 还有谁？哦，还有一位哈，后学没有注意到。